siempre calza caliza. Wow. Hey, birthday good. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mama. Happy birthday to you. Baik tak boleh buat meletup bom tu lah. Kalau tidak dah meletup lah kan. Kak jangan ketawa sangat eh. Thank you. Terima kasih. Alhamdulillah. Sama-sama. Mama. Sini dah habis. Mama ambil kek ni dekat sikit. Abi boleh tadi dah balik tadi dah. Tu dia tengah hari tadi ah Abi pergi makan dengan ibu. You guys okay? Okay. Apa okay tak tu? Mami okay tak tu? Thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday kepada anak kesayanganku Nabila Huda, supaya diberi kesihatan, rezeki yang you, luas dan diberkati. Okay, thank you Pak. So nanti apa, kita keluar lah nanti eh, InsyaAllah. Itulah celebrate sekali dengan Sania. Dengan Sania. Sania. We dan celebrate together. Boleh saya beri dengan lelaki dulu. Okay. Kita orang pun dah nak tidur ni. Besok syuting. Ya ke? Besok syuting. Pukul 11 pagi. Nanti buat plan lah nanti eh. Okay. Nanti Abi bagi date. Love you more, so Pa. Love you, Mami. Thank you. Bye. Okay. Bye, love you. Okay. Bye. Okay. Good night, Ma. Night. Okay. Okay. Night. Bye. Nak cry tu. Mana ada? Happy birthday. Thank you. Awak tak wish saya lagi? Aduh. Ish. Birthday girl ni. Hey. Have a good day. Thank you, love. I love you more. Mwah. Flying kisses. Okay, brother. Enjoy, brother. Happy birthday, brother. Sorry, it's DJ.